Assalamualaikum. Saya akan buat modul 2. Okey, nombor 1 kita tengok dia suruh lorekkan Venn diagram ni. Yang pertama dia suruh lorekkan J bersilang K. So J bersilang K senang je lah. Ni J, ini K, so persilangan dia dekat sini. So kamu nak lorek, jangan terkeluar daripada kawasan ya. Lorek dalam kawasan sahaja. Okey, siap. J bersilang K. Okay, next dia nak J prime union K prime bersilang L. So ini kita bagi satu kawasan, satu nombor. 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 kawasan. So J prime, J prime di luar J ialah 4, 5. And then kita nak K prime, K prime ialah di luar K ialah 1, 2. Kita nak union. So J prime union K prime, union maknanya kita ambil semua sekali. 1, 2, 4, 5. Dia kata bersilang dengan L. L ialah apa? L ialah yang segi 4 ni. 2, 3, 4. Bersilang maknanya dua-dua kena ada. So 2 dengan 4. So kawasan 2 dan 4 yeah. Yang ini dengan yang ini. Saya padam dulu, saya tak nak ada nombor-nombor tu. Okay, so saya lorekkan mana kawasan 2 dan 4 tadi. So 2 sini. Okay, dan sini. Okay, kamu lorekkan dia elok lah. Saya pakai laptop ni, saya licin sikit nak lorek dia licin. Sini eh. Okay, next question. Hitung nilai X dan Y persamaan serentak. Okay, persamaan serentak macam biasa, kamu boleh guna penghapusan ataupun kamu boleh guna penggantian ikut mana yang kamu selesa. Okay, saya salin dulu soalan equation yang pertama. 2x tolak 3y sama dengan negatif 11. Equation yang kedua tu saya tak nak ada per 3. So saya kalikan semua dengan 3. Saya dapat 3x tambah 4y sama dengan 9. Semua kali 3 eh. So saya nak guna kaedah penghapusan. Saya nak guna penghapusan. So yang first one ni saya akan darabkan dengan 3. Yang second one saya akan darabkan dengan 2. Sebab saya nak hapuskan x. So yang pertama akan jadi 6x tolak 9y sama dengan negatif 33. Yang kedua akan jadi 6x tambah 8y sama dengan 18. So saya akan tolakkan. So 6x tolak 6x habis. Negatif 9 tolak 8 is negatif 17y. Negatif 33 tolak 18 is negatif 51. So y ialah 3. So dah dapat Y, nak cari nilai X, ganti dalam ni boleh, ganti dalam ni pun boleh, mana-mana pun boleh, saya ganti dalam sini. So saya akan dapat 2X tolak 3 kali 3 is 9 sama dengan negatif 11. So X sama dengan negatif 11 tambah 9 bahagi 2. So dapat negatif 1. Okay. Next question. Amin dan Bob membeli beberapa keping coklat di pasar raya. Bob membeli 2 kali ganda bilangan coklat yang dibeli oleh Amin. Selepas mereka makan 3 keping coklat masing-masing, hasil darab bilangan coklat mereka yang tinggal ialah 14 keping. Hitung bilangan coklat yang dibeli oleh Amin. Okey, katalah Amin beli X coklat. So dia kata Bob membeli 2 kali ganda daripada Amin. So maknanya Bob ialah 2X sebab 2 kali ganda. Selepas mereka makan 3 keping coklat masing-masing. Selepas makan 3 keping, maknanya kurang 3 keping lah. Ni jadi X tolak 3. Ni jadi 2X tolak 3. Dia kata lepas makan 3 keping masing-masing, hasil darab mereka yang tinggal ialah 14 keping. So ni yang tinggal kan. So dia kata hasil darab dia, so dia kata hasil darab dia ialah 14. Okey, so ini macam biasa kita kembangkan, jadikan general form, kemudian kita akan factorize. Tolak 3x tolak 6x tambah 9 tolak 14 sama dengan 0. So saya dapat 2x kuasa 2 tolak 9x tolak 5 sama dengan 0. So saya factorize kat sini. Saya dapat 2x x 5 1 tolak tambah. Okey,
So saya dapat x sama dengan negatif setengah ataupun x sama dengan 5. So kita nak apa? Bilangan coklat yang dibeli oleh Amin. So maknanya nilai x. So kita akan pilih 5 lah. Sebab takkan kita nak cakap Amin beli negatif setengah coklat. Tak logik kan? So maknanya bilangan coklat yang Amin beli ialah 5. Kalau dia nak bilangan Bob maknanya 10.